Hello guys, Assalamualaikum dan salam sejahtera. So hari ni kita nak masak sup daging. Okay, first kali daging korang potong kecil-kecil dan rendam dengan air asam jawa untuk buang bau dia. Okay, dan kita akan prepare barang-barang seperti kita ada potato. Okay, next korang kena ada bahan hiasan dia, tomato dan juga bawang. Next, kita kena ada daun sup dan juga tiga sekawan dan sup bunjut. Kita juga kena ada air asam jawa untuk bagi dia masam-masam. Okay, last but not least, mestilah bahan-bahan untuk tumis. So, kita gunakan chopper sahaja daripada DIY. Okay, dalam ni kita ada bawang besar, kita ada bawang putih, ada lada cili. Tiga benda tu je, tak ada tak benda lain. Okay, first kali nak buat apa? Macam biasa, buka api. Okey, sekarang ni baru pukul 2 petang. Okey, sebab nak masak daging ni kena masak awal. Sebab dia masak lama. Kalau tak, daging tu liat. Ha, kalau tak nak daging liat, belilah daging mahal. Daging mahal tu tak mampulah. Kita orang beli daging kotak je. Okey, masukkan minyak agak-agak. Okey, cukuplah tu. Nanti minyak daging pun akan keluar. Okey. First sekali nak buat apa? Bagilah minyak panas dulu. Janganlah sejuk-sejuk orang masak. Okey, lepas tu kita akan masukkan tiga sekawan. Ini paling penting. Baru bau dia harum, wangi. Okey, kita tunggu dulu minyak panas. Okey, bagi siapa nak shortcut tau. Dia tak nak lah masak daging lama-lama, bosan. Okey, so korang boleh buat apa? Korang boleh rebus dulu daging ni menggunakan nenas. Confirm dalam setengah jam dia dah lembut. Selain tu orang kata guna Panadol lah, guna Coca-Cola lah. Itu tak sure, tak pernah try lagi. Sebab kita tak ada nanas, kita terus je masak. Okay, masak kan? Tiga sekawan. Okay. Korang akan nampak bau dia akan naik sekejap lagi, nampak? Okay. Bila bau dia dah naik, dia dah kembang dah tiga sekawan tu. Next, kita akan masukkan kita punya rencah. Okay, nampak kan? Okay, jom kita masukkan. Ni korang, ada orang dia tak suka pakai chopper. Dia nak blend. Tak kisahlah ikut korang. Kalau korang pakai chopper, dia lagi rasa. Rasa dia lagi naik. Okay, masukkan semua dan tumiskan sampai bau dia naik. Kena betul-betul bagi bawang tu masak. Korang tengok kan, sekarang ni dia macam tak cukup minyak. Kena tambah minyak. Masak ni kena pandai ejai-ejai. Kalau tak, bawang tu takkan masak. So, dia tak sedap. Okay, buka api besar sikit. Okay, sementara kita nak menunggu kita punya bawang ni bau dia harum. So, kita buatlah dulu. Kita buat dulu sambal kecap. Ini bahan-bahan nak buat sambal kecap. Kena ada lada cili dan juga bawang putih. Okay, dia sebenarnya bergantung kepada seseorang tu. Kalau korang jenis cepat sakit perut, so better korang goreng lah lada tu. Kalau korang okey perut-perut gajah, so korang masukkan dia, masukkan kecap, blend. Simple. So, masukkan dalam blender. Jom kita buat sambal kecap dulu. Okay guys, bila korang punya bawang ni bau dia dah naik cantik no. Sekarang nak masuk apa? Barulah kita masukkan kita punya party cube ayam. Party cube ayam. Okay, masukkan. Okay. Okay, next kita akan masukkan kita punya potato. Sebab potato ni keras, kita masuk awal. Okey, sebelum masuk potato, kita masuk dulu daging. Okey, make sure korang dah rendam dengan air asam jawa supaya bau-bau hanyir dia tu hilang. Okey, masukkan semuanya. Ni bolehlah buat buka sampai sahur. Sebenarnya menu daging masak sup ni kita mudah je, tak ada tak buang. Okay, dah masukkan daging, kita gaul.
kita biar daging tu melembut. Dalam stage ni, korang nak biar daging tu lembut dulu ke? Nak masukkan terus potato pun tak ada masalah. Okay, sebab kentang ni pun susah juga je nak lembut. Okay, bulan puasa ni takut kita terlupa masuk garam. So, kita boleh masukkan garam siap-siap. Okay, macam biasa bagi siapa yang takut-takut nak masuk garam, ambil sudu je. Kalau masak sup, dia perlukan lebih garam sebab dia makanan berkuah. So, korang boleh masukkan seperti ni. Dia 3/4. 3/4. Masukkan 3/4. Ambil perasa sikit. Okey dah. Kalau korang suka kuah, ambil tambah lagi sikit. Kalau suka tambah kuah lah. So, itulah. Jangan takut lah. Masukkan garam. Kena letak garam. Kalau tak, nanti tawarlah sup korang. Okey, sekarang nak buat apa? Ambil tutup. Kita cuma perlu tutup sahaja. Sebab apa? Proses tutup ni, bila kita tutup dia, kita tambah pressure, jadi dia cepatlah masak. Siapa ada pressure cooker, guna pressure cooker je lah. Okey, sebelum mentara nak tunggu tu, jom kita basuh-basuh. Okey, ada sedikit tips tambahan. Kalau bagi korang yang masih takut-takut lagi bau hanyir ke apa, ambil halia muda. Okey, masukkan. Potong, masukkan. Okey, dalam stage ni pun dah boleh dah. Kalau nak masukkan sup buncut, ada bi. Masukkan. Tutup. Okey, sementara tu jom basuh lagi. Banyak benda nak basuh ni. Okey, selepas seketika korang boleh buka. Okey, check. Kecilkan api. Nampak? Nampak dia keluar air dia sendiri. Okey, nampak? Time ni lah, bila dia dah keluar air dia, barulah kita tambah air. Kalau tak, korang akan terlebih tambah air. Bila terlebih tambah air, apa jadi? Bila korang punya rasa semua lari. Kita tak nak terlebih air. So, air kita kena nak biar ngam-ngam. Dia tak nak lebih sangat, tak nak kurang sangat. Okay. Kita try masukkan 250ml dulu. Kita akan masukkan lagi 500ml, sekejap lagi. Okay, sebab kita nak rebus lama, kita tak gunakan sejenis buah ke apa. Sebab buah ni dia ada enzim protease, dia boleh cernakan daging tu, protein tu. So, sebab kita tak ada enzim kat sini, kita ambil rate of reaction yang biasa je lah. Masukkan lagi 250ml. Okay, saya akan masukkan lagi 250ml dan biarkan air dia set ataupun evaporate ataupun berkurang. Sebab apa? Sebab dia lagi, biar dia meresap lagi sedap lah. Okay, so kita biarkan. Kita masukkan dulu. Okay, ambil air 200ml, masukkan. Okay, next buat apa? Kita tutup. Okay, kita biarkan dalam, buka api kecil, biarkan dalam 15 ke 20 minit. Okay guys, selepas beberapa ketika, masak dah kita punya daging. Okay, sup daging pun dah siap. Nampak cantik je kejadian dia. Minyak pun tak banyak sangat. Okay, so next, apa yang saya nak buat, saya akan biar kuah dia kering lagi. Last sekali baru saya masukkan potato. Potato pula, tomato. Dan akan taburkan daun sup. Dan juga akan masukkan air asam jawa. Tetapi video sampai kat sini je lah. Sebab nak tunggu air dia turun tu dalam ambil masa lama. So, harap korang cuba. Okay, bye. Selamat mencuba. Sedap kan sup daging? Asyik makan ayam je. Daging kotak pun boleh jadi sedap kalau korang pandai masak. Okay, bye.